Nenek memulih pada pukul 7 pagi. Selepas itu, kami pergi ke R&R Sungai Bulu bagi berehat untuk seketika. Destinasi pertama kami merupakan RTC. Terdapat pelbagai barangan yang dijual di situ. Selepas itu, kami pergi melawat Museum Kota Kuala Kedah. Hari kedua, destinasi pertama kami merupakan Museum Padi. Terdapat banyak bahan-bahan pameran tentang padi dalam museum tersebut. Destinasi kedua pula merupakan Museum Arkeologi Lembah Bujang. Arkeologi ini terdapat banyak candi. Contohnya adalah seperti Candi Pendiat, Candi Bukit Batu Pahat, Candi Pengkalan Bujang dan Candi Bendang Dalam. Destinasi terakhir ialah Puncak Gunung Jerai. Di Puncak Gunung Jerai terdapat pemandangan yang indah, cuaca juga dingin. Selain itu, wisata juga disediakan dan amat sesuai untuk pelancongan. Destinasi terakhir lawatan kami merupakan Universiti Utara Malaysia. Kami dibimbing oleh ahli-ahli kelab UNESCO UUM. Sepanjang kat sini akak buat apa? Sejak akak sampai. Oh. So far saya just lepak dengan keluarga saya at the cafe up there. So we've been talking a lot, especially with the elections having passed. So we've been talking a lot lah as a family, which is nice. Kita kat sini kalau paras kita ni 986 meter lah. So ketinggian sebenarnya dalam 1200 meter saja. Yang menarik kat sini, kita kat sini kemudian tengok pemandangan kan, bila pulau apa sawah padi, pulau-pulau yang sini kita tengok. So, lagi. Biasanya ramai tak pelancong-pelancong yang datang? Paling ramai waktu bila? Alhamdulillah lah kat sini memang ramai lah. Terutama kalau kita pergi sekolah, perayaan ataupun apa, cuti rumah tu lah memang ramai. Memang dikenali lah sekarang. Okay, suhu kat sini paling minimum 18. Kalau biasa ni dalam 21 lah. Paling minimum 18.